Saya dah kena scam. Encik Azil? Panggil aja Azil. Baiklah, sila duduk. Azil, awak buat polis report pasal awak kena scam. Boleh cerita lanjut? Ya, okey. Ada seorang lelaki, Takashi. Saya beli kotak kad dagangan dari dia baru-baru ni. Tapi dia tak hantar dan sekarang tak dapat kontak dia. Kad dagangan yang macam mana tu? Kad dagangan Pokemon macam ni. Okey. Berapa awak bayar dia untuk kad dagangan Pokemon ini? Saya bayar $30,000 untuk 20 kotak. Dalam setiap kotak ada 36 pack. Kadang-kadang dalam satu pack ada kad yang unik sangat yang tinggi nilainya. Sekarang saya tak kisah pasal kad tu. Saya cuma nak duit saya je. Jadi boleh bayar balik pelanggan saya. Pelanggan awak? Selain dari mengumpul kad dagangan, saya pun beli dan jual di second hand sale. Dah berapa lama awak buat benda ni? Sejak hujung tahun lepas, sekitar masa yang sama saya kenal Takashi. Kita jumpa online. Kita klik sebab minat kita sama. Jadi, saya pun belilah beberapa kad daripada dia. Kita setuju untuk jumpa di kafe dekat rumah saya. Saya beli 10 kotak kad dagangan daripada dia. Semuanya berjalan lancar. Ceritakan pasal awak bayar $30,000 pada Takashi. Itu kali kedua saya jumpa dengan dia. 2 minggu lepas, kita jumpa kat tempat sama. Kali ini, saya order 20 kotak kad dagangan Pokemon daripada dia. Saya bayar dia $30,000 dan kami setuju untuk jumpa lagi dalam beberapa minggu. Tapi, sejak tu saya tak dapat kontak dia lagi. Bagaimana rupa Takashi tu? Agak tinggi, pakai cermin mata, rambut hitam pendek. Awak tahu nama penuh dia? Saya tak tahu pun sama ada Takashi tu nama betul dia. Okey. Macam mana awak kontak dia? Telefon. Awak boleh kongsi nombor telefon dia? Itulah dia. Saya dah buang telefon yang ada nombor kontak dia. Macam tu. Dan telefon yang ini? Ini telefon peribadi saya. Telefon yang lain tu dari company yang sebelumnya. Dulu saya pernah kerja secara sampingan untuk satu event company. Lepas tu saya dah buang. Okey. Jadi, tanpa nombor kontak atau putaran kontak online dia, macam mana awak nak jejaki dia? Oh nanti, saya ada screenshot perbualan saya dengan Takashi. Saya ada hantarkan ke telefon saya ni. Okey, boleh tunjuk saya. Okey. Okey. Okey, kami perlukan salinan screenshot ni dan nombor kontak awak sekarang ni serta nombor kontak telefon yang awak buang tu. Terima kasih. Terima kasih. Aku ingat kau nak beli booster hari ni kan? Ya, memang nak beli. Tapi kurang duit sikit time ni. Hah? Kau tahu pasal siri Pokemon trading baru yang nak keluar? Aku dah tempah beberapa kotak. Wow, kau gila sih. Itu macam ribuan dolar kan? Mana kau dapat duit tu? Duit simpanan lah. Kumpul duit jajan dan duit hari jadi aku. Kau belanjakan semua? Ya, tapi bila aku jual nanti boleh untung banyak. Kalau mak kau dapat tahu? Takkan nak kasih tahu mak aku. Mampus dia kerjakan aku. Bila sampai kasih tahu. Aku beli paket booster daripada kau, okey?
Aku masih cari aku punya shiny. Boleh, tak ada masalah. Ustaz, Hey, Well, kes baru. Ada pembuat aduan yang juga pengumpul dan penjual kad dagangan. kad dagangan. Yang itu yang tinggi nilainya. Macam mana tahu? Awak kumpul? Kawan, diorang suka Pokemon. Pengumpul beli pack banyak-banyak untuk dapatkan satu kad yang rare. Dan kadang-kadang tak dapat satu pun. Kalau ada permintaan, pembeli berhati-hatilah kan? Tapi pengadu tu dakwa yang selepas dia bayar $30,000 kepada lelaki bernama Takashi, dia terputus hubungan. Dia ada kasih lead tentang Takashi. Dia cuma kasih ciri-ciri fizikal aja, tak ada lain lagi. Sebab dia dah buang telefon dengan nombor kontak Takashi. Dia buang? Kenapa dia buang telefon dia yang ada nombor kontak Takashi? Saya pun tanya juga. Time cakap dengan dia tu, saya rasa macam ceritanya tak berapa lengkap. Okey, saya update kalau ada apa-apa dari pihak saya. Terima kasih. Awak ni Kak Master? Ya, saya. Raj? Hello? Oi, Raj! Kenapa kau ni? Lain macam je hari ni. Tak ada apa-apa. Ingat tak kotak Pokemon yang aku order? Lelaki tu message aku hari tu. Dia kata yang dia kena tipu si pembekal. Sekarang dia tak pasti boleh hantar kotak tu ke tak. Apa? Lepas tu, dia tak pulangkan duit? Bro, kejam amat tu. Minta duit kau balik. Dia ada sikit susah nak contact. Wow, ini dah macam scam. Aku tak rasa lah. Mamat tu ada 5 bintang kat second hand sale. Takkan scammer. Raj, kau belanja lebih $1,000 untuk ni. Sekarang dia cakap dia tak boleh hantar kad itu. Aku fikir sekarang ni, kau kena kasih tahu mak kau. Kali ni, mak aku betul-betul kerjakan aku. Lepas tu, kau mesti buat laporan polis. Hi, Wehawk. Ni ada update pasal kes kad dagangan tu. CCTV kat kafe tu cuma simpan rakaman seminggu je. Jadi, tak guna dah. Tapi, saya dah semak rakaman daripada poll cam di luar kafe. Sukar nak kenal pasti siapa Takashi tu sebab keterangannya tak penuh. Tapi itu bukan masalahnya. Masalahnya, bila saya semak rakaman dari 2 minggu lepas, serta dari November dan Disember, saya tak dapat sebarang rakaman Aizil kat sana. Ya ke? Macam ganjil kan? Saya pun jumpa benda yang ganjil. Saya kontak second hand sale pasal 2 nombor yang Aidil berikan pada kita. Kedua-dua nombor tu terkait dengan 2 akaun. TC Gamester dan Card Master. Kedua-dua akaun masih aktif. Maknanya kedua-dua telefon masih digunakan. Nampaknya lah. Hey, Wehawk. Tuan. Pasal kes kad dagangan yang awak sedang siasat tu, kita terima beberapa laporan polis yang datang daripada Line Division. Mungkin ada kaitannya dengan kes awak. Satu perkara yang sama dengan semua laporan adalah aduan ditujukan terhadap penjual dengan username Card Master. Nanti, bukankah tu Aizil punya username? Ya. Menurut laporan itu, Card Master gagal menghantar kad dagangan kepada 25 pelanggan. Salah seorang pelanggannya pun bayar $34,000. Mari kita pergi soal mangsa. Dapatkan maklumat tentang Aizil dan bisnes dagangan kadnya. Okey. Kita kontak mangsa yang bayar dia $34,000. Linda, boleh ceritakan macam mana awak kenal Card Master? Saya kenal melalui second hand sale. Sebelum tu, saya memang cari orang yang niaga perapesan bagi siri terbaru kad dagangan Pokemon. Saya jumpa akaun Card Master. Nampak yang dia jual satu kotak $1,700, harga paling murah saya pernah jumpa. Dia macam boleh dipercayai, jadi saya order 20 kotak. Lepas tu, saya terima mesej dari Card Master minta saya buat bayaran pertama melalui PayNow. Saya pun pindahkan $17,000. Dia kata saya akan dapat order saya dalam 3 minggu.
Seminggu lepas tu, saya terima lagi mesej dari Kak Master. Dia suruh saya buat bayaran kedua $17,000. Saya pun bayar. Lepas tu, beberapa hari kemudian, dia tiba-tiba hantar saya mesej kata yang dia ditipu pembekalnya. Saya rasa curiga sangat. Bila kali terakhir awak berhubungan dengan dia? Dalam 3 hari lepas, saya jumpa dia dekat park. Awak ni Kak Master? Ya, saya. Terima kasih jumpa saya kat sini. Ini satu kotak. Saya masih hutang 19 lagi. Kalau awak berikan sikit masa, saya pasti akan penuhi baki pesanan awak. Macam mana saya tahu awak tak nak scam saya? Saya kat sini kan. Saya takkan lari. Sebenarnya, pembekal saya dia padam semua sejarah mesej kita. Dan bila saya cuba kontak dia, nombor telefon tu dah tak boleh pakai. Apa kata kita buat polis report? Sebenarnya, saya dah pun buat polis report. Oh, awak dah. Jadi pasal kes saya ni, apa yang awak nak buat? Kasih saya 3 hari. 3 hari dan saya akan lengkapkan 19 kotak tu lagi. Okey? Okey. 3 hari kemudian, saya cuba kontak dia. Tapi dia tak jawab. Jadi saya buat laporan polis. Macam mana? Tengok, rekod pembayaran yang dikaitkan dengan kad master menunjukkan 34,000 dalam 2 pembayaran yang Linda buat. Banyaknya pembayaran untuk barangan yang nampaknya bernilai tinggi. Pakaian, jersey, kasut, jam tangan. Dia belanjakan beribu-ribu dolar dalam tempoh yang singkat. Aizil kata dia buat kerja sampingan dengan event company. Periksa transaksi bulanannya. Macam mana dia mampu buat semua pembelian ni? Nanti, Aizil kata dia bayar Takashi $30,000 kan? Ya. Saya tak nampak wang keluar dengan jumlah 30,000. Mana dia dapat wang untuk bayar Takashi? Okey. Kita semak semua kenyataan dan fakta kes dan panggil Aizil lagi untuk disoal. Aizil, kami nak pastikan beberapa fakta tentang kes awak ni. Dalam penyataan awak sebelum ni, awak kata awak jumpa Takashi 2 kali di kafe yang sama. Ya. Kami semak rakaman Polcam, cuba nak cari wajah Takashi. Kami tak dapat jumpa. Dan bukan tu aja, kami pun tak dapat cari rakaman awak pergi ke kafe. Kita memang jumpa kat kafe. Tapi agaknya saya kurang ingat kafe yang mana satu. Encik Aizil, betulkah Takashi scam awak? Apa maksud awak? Kami juga telah menerima 25 laporan polis yang dibuat oleh orang yang gagal mendapatkan kad dagangan yang mereka beli daripada awak. Ini semuanya salah Takashi. Awak kena percaya saya. Saya kena tipu. Saya benar-benar kena tipu. Jadi Aizil, kami dah tahu tentang 25 laporan polis pasal awak. Awak kata awak berikan dia $30,000 untuk pembelian 20 kes kad dagangan Pokemon. Rekod tunjukkan yang awak buat e-bayaran untuk banyak bayaran bernilai tinggi baru-baru ini. Rekod pembayaran awak ni tak menampakkan pengeluaran sebanyak $30,000. Itu kerana saya tak bayar melalui e-bayaran. Jadi macam mana awak bayar dia? Saya simpan duit saya kat rumah. Bawah sofa. Awak juga katakan yang awak bekerja sampingan dan sekarang awak beli dan jual kad dagangan. Boleh awak terangkan bagaimana awak biayai pembelian macam ni? Saya pun dapat duit dari saudara dan mak bapak. Simpanan saya semuanya dalam $50,000. Nanti, awak kata $30,000 sebelum ini. Tapi sekarang awak cakap $50,000. Boleh jelaskan? Kami pun perasan yang awak bawa 2 telefon ke sini hari ni. Bukankah awak buang telefon kerja awak? Oh, yang ni? Ni telefon baru dari syarikat baru saya. Awak beri kami 2 nombor telefon sebelum ni. Dan rekod dari second hand sale tunjukkan yang kedua-dua nombor masih digunakan. Jadi,
Jika kami hubungi nombor telefon kerja lama awak, telefon ini takkan berbunyi kan? Aizil, awak dibekas kerana menipu. Jadi, mana duit yang awak kata awak simpan kat sini? Aizil, apa yang sebenarnya berlaku? Tak ada Takashi. Saya reka dia. Jadi awak bohong pada mangsa awak dan tipu duit mereka. Bukan itu aja. Awak bohong pada polis untuk tutup kesalahan awak. Dalam kes yang baru anda saksikan, yang tertuduh menjual kad dagangan secara dalam talian tetapi sebaliknya membelanjakan wang yang diterimanya untuk barangan gaya hidup, lantas menipu 25 pelanggan sebanyak $114,885. Yang tertuduh juga membuat laporan palsu kepada polis. Melalui siasatan dan temu bual yang terperinci, pegawai dari Division Woodlands mendapati kenyataan tertuduh mengandungi maklumat yang tidak konsisten dan memberkasnya atas kesalahan tersebut. Sesiapa yang disabitkan dengan jenayah pecah amanah boleh dipenjarakan sehingga 7 tahun atau denda atau kedua-duanya. Sesiapa yang disabitkan dengan kesalahan memberikan maklumat palsu kepada pekerja sektor awam boleh dipenjara sehingga 6 bulan, denda sehingga $5,000 atau kedua-duanya. Orang awam yang kerap ke portal beli belah dalam talian dinasihatkan supaya berwaspada. Ambil langkah berjaga-jaga berikut semasa membuat pembelian dalam talian. Pertama, jika harganya terlalu bagus, ia kemungkinannya palsu. Belilah hanya daripada penjual yang sah atau yang bereputasi, terutamanya untuk barangan bernilai tinggi. Kedua, pilihlah perlindungan pembeli dengan menggunakan pilihan pembayaran terbina yang menyalurkan pembayaran kepada penjual hanya selepas penghantaran. Seboleh mungkin, elakkan membuat bayaran pendahuluan atau pindahan bank terus kepada penjual. Akhir sekali, penipu boleh menarik pembeli untuk menghubungi mereka terus melalui platform mesej seperti WhatsApp dengan mengumpan tawaran yang lebih baik atau pantas jika pembayaran pindahan bank dibuat terus kepada mereka. Jangan terpedaya. Tahukah anda bahawa pasukan polis Singapura kerap jalankan inisiatif pencegahan jenayah untuk belia? Satu perkongsian utama kami dengan Kementerian Pendidikan ialah ceramah tahunan Sekolah Pencegahan Jenayah. Pegawai unit kepolisan masyarakat kami dari Pusat Polis Kejiranan menjalankan ceramah di sekolah rendah dan menengah, menjangkau ribuan pelajar setiap tahun. Dalam ceramah ini, kami menyesuaikan mesej kami untuk pelajar berbilang umur, memberi langkah-langkah pencegahan jenayah praktikal dan menggalakkan mereka membuat keputusan positif. Selain mengadakan ceramah sekolah, kami juga menyebarkan nasihat bersama semasa cuti sekolah Jun dan Disember kepada pelajar serta ibu bapa melalui aplikasi Parents Gateway. Kami galakkan ibu bapa membincangkan nasihat ini dengan anak-anak anda. Kecurian kedai masih lagi masalah utama antara belia. Kami nak berkongsi dengan belia bahawa 1. Kecurian kedai adalah jenayah yang serius, bukan kesalahan kecil. 2. Dengan CCTV peruncit yang meluas, pesalah akan ditangkap. Walaupun anda mengelak daripada dikesan segera, anda masih akan dikenal pasti akhirnya dan menghadapi akibatnya. Akhir sekali, polis akan mengambil tindakan tegas terhadap pesalah curi kedai mengikut undang-undang. Anda dah tahu bagaimana polis bekerjasama dengan rakan kongsi untuk membina kepercayaan belia dan masa depan yang cerah dan bebas jenayah. Ingat, pencegahan jenayah tanggungjawab bersama. Mari bekerjasama untuk membantu melindungi setiap hari. Kita boleh mainkan peranan untuk pastikan Singapura selamat. Hari ini, Esther dan Gerald akan berkongsi tentang program Duta Pencegahan Jenayah Siber NCPC. Hai korang, apakah peranan Duta Pencegahan Jenayah Siber NCPC? Peranan duta adalah untuk mendidik dan meningkatkan kesedaran untuk kekal selamat dalam talian.
Kami cuba melibatkan orang ramai melalui kerjasama, acara dengan SPF, ceramah, roadshow dan acara lain sepertinya. Apa yang mendorong anda untuk menjadi duta NCPC? Yang mencetus minat awal saya dalam program ini adalah kecenderungan saya dalam penguatkuasaan undang-undang. Saya nak menyumbang ke Bali, sambil itu saya rasa yang ini peluang belajar yang baik untuk saya. Bagi saya, pengalaman peribadi kawan saya yang menjadi mangsa skem pancingan data. Sebagai duta NCPC, apakah tugas anda dan ada tak pengalaman yang tak dapat dilupakan? Pengalaman yang tak dapat saya lupakan ialah tahun lepas di seminar Pelan Kerja Polis. Melalui seminar itu, saya dapat melihat demonstrasi bagaimana jenayah siber boleh berlaku dalam telefon. Selain itu, kami juga dapat melihat beberapa keupayaan teknologi yang dibina. Pernah tak anda berjaya menghalang seseorang daripada hampir terpedaya dengan skam? Kadang-kadang mereka datang kepada saya untuk cek, tapi beberapa kali ada keadaan di mana mereka telah klik pada pautan berniat jahat. Tapi nasib baik kerana bagi kebanyakan kes ini tak ada wang yang hilang, kerana saya dapat nasihatkan mereka tepat pada masanya tentang langkah berjaga-jaga dan prosedur yang perlu diikuti. Kalau saya nak jadi duta, apakah yang saya lakukan? Sesiapa saja boleh jadi duta? Sesiapa saja warga tempatan atau PR layak untuk sertai. Saya fikir yang paling penting anda mesti bersemangat dan bersedia untuk memberi kembali. Jadi bagi kami, jika anda berminat untuk sertai, anda boleh pergi ke laman web NCPC. Terima kasih banyak kerana berkongsi. Terima kasih Esther, Gerald. Terima kasih. Terima kasih. Kita telah tiba ke penghujung satu lagi episod Jejak Jenayah. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.